dilancarkan pada 7 Julai yang lalu oleh Jabatan Perangkaan Malaysia. Tetapi kali ini Jabatan Perangkaan telah memperkenalkan bancian secara atas talian iaitu e-CENSUS. Apakah itu e-CENSUS? E-CENSUS merupakan mod bancian atas talian dalam fasa pertama yang dijalankan bermula pada 7 Julai hingga 30 September ini, yang mana membolehkan responden mengisi soal selidik secara atas talian melalui web banci di bawah. Mudah bukan? Responden akan menerima postcard yang mengandungi panduan mengisi dan pautan e-CENSUS di portal banci, yang mana postcard ini akan diedarkan oleh pegawai banci di rumah kediaman masing-masing. Kebiasaannya, sebelum pegawai banci keluar membuat edaran postcard, mereka akan bersiap sedia dengan menyemak peta lokasi kawasan yang akan dituju, pengasingan postcard berdasarkan alamat rumah dan memakai pakaian lengkap dalam menyampaikan postcard kepada penduduk. Hari ini, kami berpeluang mengikut akak banci dan abang banci membuat edaran postcard di Taman Jati, Meru, Ipoh. Dapat dilihat, penduduk yang berada di rumah memberi kerjasama apabila proses edaran postcard dilakukan. Walau bagaimanapun, bagi mereka yang tiada di rumah, postcard berkenaan akan ditinggalkan di dalam peti surat. Banci penduduk dan perumahan merupakan input kepada pembentukan polisi dan pembangunan negara. Jadi, apa tunggu lagi? Jom rakyat Perak, tunaikan tanggungjawab kita. Pastikan anda dibanci. Ingat, data anda masa depan kita.